Assalamualaikum dan salam sejahtera Sidang Dewan yang dihormati Selamat bertemu dalam persidangan kita bagi sesi kali ini Persidangan kita akan dimulakan sekarang Izinkan saya untuk mempersilakan dan memperkenalkan ahli-ahli yang berhormat Yang akan menyampaikan hujah-hujah serta bidasan pada persidangan kali ini Pihak kerajaan daripada kumpulan ISA Diwakili oleh yang amat berhormat Perdana Menteri Nurizna binti Muhammad Isa yang Berhormat Azfar Irfan Danish bin Azrul Fahmi, Menteri Kedua dan Yang Berhormat Nur Aina binti Muhammad Sulaiman, Menteri Ketiga. Pihak pembangkang dari kumpulan Food Biotechnology diwakili oleh Nur Syafiqah Sabrina binti Jarizan, Ketua Pembangkang yang berhormat Fudla Mushrifa binti Muhammad Rosli, pembangkang kedua dan yang berhormat Ain Bashira binti Shukri, pembangkang ketiga. Ahli-ahli yang berhormat, sidang dewan yang dihormati, Izinkan saya untuk memperingatkan ahli-ahli yang berhormat akan tata cara semasa Dewan sedang bersidang. Yang pertama, setiap pendebat diberi masa tujuh minit untuk berucap. Masa bagi ucapan penggulungan pula ialah empat minit. Masa akan diambil kira dari permulaan pendebat berucap. Yang kedua, loceng akan dibunyikan sekali pada awal minit kedua menandakan bahawa ruang dibuka kepada pascalawan untuk membuat izin laluan. Manakala pada akhir minit ke-6, loceng akan dibunyikan sekali menandakan masa telah tamat untuk pihak lawan membuat izin laluan. Loceng akan dibunyikan dua kali pada minit ke-7 menandakan bahawa masa untuk pendebat berucap sudah tamat. Yang keempat bagi sesi penggulungan, kedua-dua pasukan akan diberi masa satu minit sebagai masa persediaan sebelum membuat ucapan penggulungan masing-masing. Dan yang kelima, pada minit ketiga masa penggulungan, Loceng akan dibunyikan sekali pada minit keempat. Loceng akan dibunyikan dua kali menandakan masa untuk penggulungan telah tamat. Sidang Dewan yang dihormati, usul yang akan dibahaskan pada sesi kali ini ialah Dewan ini percaya skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melakukan salah, salah laku rasuah hanya inisiatif yang sia-sia. Adalah diharapkan agar ahli-ahli yang berhormat akan menumpukan pujah dan bidasan kepada usul tersebut. Sidang Dewan yang dihormati, kita mulakan tirai pendapatan pada hari ini dengan mempersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tampil untuk mengemukakan usul perbahasan bagi pihak kerajaan. Dipersilakan Yang Amat Berhormat. Tes, uh, jelas ke? Jelas, jelas. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam persidangan. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua Dewan, yang dihormati Kabinet Kerajaan, rakan-rakan delegasi pembangkang serta sidang perwakilan sekalian. Indeks Persepsi Rasuah atau CPI Corruption Perception Index dengan izin Tuan Yang Dipertua adalah laporan kajian yang dilaksanakan oleh Transparency International dengan izin Yang Dipertua yang merupakan sebuah badan bukan kerajaan bertaraf antarabangsa bertujuan untuk menilai beberapa skop antaranya rasuah persepsi terhadap penyalahgunaan dana kerajaan dan lain-lain dalam sektor awam sesebuah negara. Duka citanya, pada tahun 2021, Malaysia berada di tangga ke-62 dengan skor 48 berbanding tangga ke-57 pada 2020. Kalau dilihat pada barometer CPI, kita bergerak ke arah markah yang lebih rendah dan itu adalah tidak bagus. Tuan yang dipertua, sebagai Perdana Menteri yang cakna dengan gejala rasuah yang berlaku di negara ini, hari ini kerajaan menggagaskan satu usul dalam perdebatan ini iaitu Dewan ini percaya skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah hanya inisiatif sia-sia. Tuan Yang Dipertua, maka tugas saya selaku Perdana Menteri pada hari ini adalah membuka kes Seterusnya membentangkan hujah satu kerajaan, kemudian timbalan Perdana Menteri pula akan membidas hujah pembangkang dan membentangkan hujah kedua dan ketiga. Menteri Pertahanan pula akan bangkit membidas segala hujah di meja pembangkang. Supaya tuannya dipertua dan ahli dewan sekalian jelas, saya bawakan satu skor mengenai usul kita pada hari ini. Skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan rasuah telah dipersetujui pada 19 Ogos 2010 oleh jawatan kuasa khas kabinet mengenai keutuhan pengurusan pihak kerajaan atau JKKM KPK sebagai salah satu inisiatif membendung kes rasuah di Malaysia. Sebelum saya bergerak lebih lanjut akan saya perkenalkan kepada anda frasa-frasa dalam dewan perdebatan. Kita terus ke definisi konseptual dari pemahaman di meja pihak kerajaan. Frasa pertama, frasa penjawat awam, iaitu seseorang yang dilantik untuk menganggotai perkhidmatan awam yang dinyatakan dalam fasal kurungan 1 perkara 132 Perlembagaan Persekutuan termasuklah penjawat awam yang dilantik secara kontrak. Frasa kedua, frasa rasuah secara konseptualnya saya gariskan perbuatan menerima atau memberi suapan sebagai upah atau dorongan untuk seseorang individu kerana melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasmi. Suapan terdiri daripada wang, hadiah, bonus, undi, perkhidmatan, jawatan, upah dan diskaun. Ris Rasuah yang saya gariskan adalah dalam konteks yang mempengaruhi imej sektor awam dan negara. Saya harap lepas ini tiadalah yang mempersoalkan kayu ukur kami. Frasa penjawat awam yang melaporkan salah laku pula, maafkan saya. Frasa penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah pula merujuk kepada penjawat awam yang cakna dan menyaksikan rasuah berlaku dan dapat dibuktikan serta mengambil tindakan untuk membanteras rasuah frasa skim ganjaran dan Frasa skim ganjaran dan pengiktirafan merujuk kepada pemberian ganjaran berbentuk wang dan sijil pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan pemberian dan penerimaan rasuah. Frasa inisiatif sia-sia yang juga merupakan titik pertikaian kita pada hari ini merujuk kepada usaha pemberian skim dan ganjaran yang tidak memberikan faedah untuk mengurangkan kes rasuah di Malaysia. Tuan yang dipertua, titik tolak yang perlu diperdebatkan dalam arena perdebatan kita pada hari ini adalah untuk menilai sama ada benar ataupun tidak skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah hanya inisiatif sia-sia. Maka saya berharap kedua-dua pihak tidak lari daripada apa yang telah saya gariskan. Rasional kami dari meja perwakilan kerajaan adalah kami percaya usul Dewan ini Percaya skim ganjaran dan periktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah hanyalah inisiatif sia-sia wajar diterima melihatkan kepada kelemahan dan ketidakkeberkesanan inisiatif skim ganjaran dan periktirafan yang diwujudkan. Baik, sebelum saya bergerak kepada hujah pertama, terlebih dahulu saya menuntut pihak pembangkang untuk menunjukkan bukti bahawa bagaimana yang dikatakan skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah hanya inisiatif sia-sia. Sidang Dewan sekalian, selesai pembentangan kes, kita bergerak kepada hujah satu kerajaan di bawah kata kunci bilangan penjawat awam yang melaporkan kes rasuah hanyalah sedikit. Tuan yang dipertua, Timbalan Ketua Pesuruh Jaya Penjagaan Rasuah SPRM Datuk Sri Syamsun Baharin Muhammad Jamil sebelum ini mendedahkan bahawa hanya 0.01% daripada 1.6 juta penjawat awam berani tampil melaporkan perbuatan rasuah dalam jabatan dan agensi masing-masing. Tuan yang dipertua dan warga dewan sekalian, kenyataan yang dikeluarkan oleh SPRM ini jelas menunjukkan ketidakkeber kesanan kewujudan skim ganjaran dan pengiktirafan ini. Biar saya ceritakan senario ini secara lebih terperinci. Contohnya, seseorang kaki tangan bawahan telah terlihat rakan sekerjanya menerima rasuah. Dia tahu dia perlu laporkan kejadian tersebut kepada pihak S SPRM. Namun begitu, disebabkan ada sesetengah orang atasan yang juga berbuat kesalahan demikian, dia berasa takut dengan orang atasan, jadi dia memilih untuk tidak melaporkan kejadian tersebut. Tuan Yang dipertua dan hadirin sekalian, tak tumbuh tak melata, tak sungguh saya tak kata. Pernah pada Mac 2021, 32 pegawai Jabatan Pengangkutan Jalan, JPJ telah ditahan Suruhanjaya Rasuah Malaysia kerana dipercayai mempunyai rangkaian yang lebih besar termasuk pembabitan pegawai kanan jabatan itu sendiri. Bukan itu sahaja, Presiden QPEX atau lebih dikenali Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam Adnan Mat pernah menyatakan bahawa halangan kenaikan pangkat, pertukaran dan gangguan dalam jadual bekerja antara tekanan yang diberikan kepada penjawat awam yang ingin melaporkan kegiatan rasuah. Kesannya, kes rasuah dalam kalangan penjawat awam tidak dapat dikekang memandangkan banyak berlakunya faktor dalaman. Maka tuan yang dipertua, kes rasuah bertambah parah dalam bertambah parah dalam masyarakat dalam penjawat awam dan menjejaskan imej sektor awam. Kami tegaskan di sini, rasional kami, kami percaya bahawa dewan ini percaya skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku hanyalah sia-sia. Dapat saya simpulkan di sini Skim ganjaran dan pengiktirafan hanyalah sia-sia. Sekian, mohon usul diterima Dewan dan mohon untuk terus mencadang. Bagi pihak Dewan, saya mengucapkan terima kasih kepada yang amat berhormat Perdana Menteri atas hujah yang dikemukakan. Seterusnya dipersilakan pula yang berhormat Ketua Pembangkang untuk menyampaikan bidasan dan hujah bagi pihak pembangkang. Dipersilakan. cuba suara, boleh dengar suara saya? boleh-boleh Terima kasih. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan Yang diperdua Terima kasih Tuan dan Pertua Dewan, rakan-rakan pembangkang perwakilan kerajaan dengan pendirian mereka pada hari ini. Seterusnya, hadirin-hadirat hari sekalian, selaku ketua pembangkang pada hari ini izinkan saya melakukan dua gerak kerja utama. Iaitu yang pertama, membidas kes bawaan kerajaan dan kedua, membentangkan kes dan hujah satu pembangkang. Kemudian, timbalan ketua pembangkang saya akan menyampaikan hujah dua dan hujah tiga. Uh, pembangkang seterusnya pembangkang pertama akan meranapkan sisa-sisa kerajaan pada hari ini. Maka tanpa membuang masa lagi, kita terus lihat kesalahan pertama uh, pembang, uh, yang pertama Perdana Menteri apabila beliau mengkonsepkan perdebatan kita pada hari ini yang konon-kononnya ingin membanteras rasuah namun yang berlaku sebaliknya pula. Kenapa tuan pertua? Kita lihat kesalahan dan perkesalahan yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan pada hari ini. Okay, yang pertama Perdana Menteri kita menyatakan status quo uh, dengan menyatakan statistik CPI yang menunjukkan kadar rasuah adalah tinggi yang berhormat. Hmm. Uh, indeks CPI itu tidak menunjukkan satu indeks yang spesifik berkenaan uh, penjawat awam. Ia adalah uh, satu indeks yang secara purata bukan merujuk kepada uh, penjawat awam. Jadi indeks, indeks tersebut sama sekali tidak relevan untuk digunakan dalam dewan perdebatan kita pada hari ini. Dan untuk pengetahuan yang berhormat juga, indeks CPI, uh, menurut indeks CPI juga kes rasuah tersebut meningkat disebabkan oleh masalah-masalah rasuah yang berlaku dalam kalangan adik politik. Jadi kita, uh, di sini sama sekali uh, indeks CPI tersebut tidak boleh digunakan dalam Dewan perdebatan kita pada hari ini. Sesuai kesalahan pertama kita lihat kesalahan kedua. Kesalahan kedua yang berhormat Uh, Seperti sebentar, sebentar tadi yang berhormat mengatakan definisi sia-sia adalah tidak memberi faedah. Yang berhormat pada hari ini kalau ia tidak memberikan sebarang faedah, ia dikatakan sia-sia. Tapi pada hari ini kami akan tunjukkan bahawa ia akan memberi uh, faedah. Uh, ia uh, akan memberi juga faedah walaupun sedikit dan uh, apabila ia adalah uh, ia, uh, dan apabila walaupun sedikit ia tetap memberi faedah, ia bukanlah sia-sia. Seterusnya kita bergerak kepada kesalahan dalam pujian pertama Perdana Menteri pada hari ini Apabila beli, uh, dalam pujian pertama beliau uh, Beliau mengatakan uh, Bilangan pejabat awam dilaporkan rasuah sedikit Yang berhormat pada hari ini Yang berhormat pernah dengar tak peribahasa Sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit Jadi saya rasa dengan sedikit-sedikit ni lah Lama-lama kes rasuah ini akan berkurang Jadi uh, Apabila uh, Izin laluan yang berhormat sedikit demi sedikit Maka uh, maka kes rasuah ini bukanlah sia-sia. Jadi, silakan uh, yang berhormat. Silakan uh, yang berhormat mengatakan sikit-sikit lama-lama jadi bukit kan. Tapi sejak skim ini dilancarkan, kenapa masih kes rasuah tu semakin meningkat? Kalau kita tengok pada hari ini pun, cuba kita cari, uh, buat carian di Google pun kan. Kita akan mesti okay. nampak banyak kes rasuah yang berlaku setiap hari. Okay. Semalam pun ada. It, itu namanya yang berhormat kurang membaca. Dan pada hari ini kami akan buktikan bahawa pendapat yang berhormat itu salah. Sesuai pembilasan kerajaan, warga dan warga sekalian, kurang uh, konsep pembangkang pada hari ini cukup mudah. Iaitu kami percaya skim kelancaran dan pengiktirafan kepada penjawab awam yang melakukan yang melaporkan kalau aku rasa bukanlah inisiatif sia-sia. Kenapa yang berhormat? Kerana kami melihat inisiatif ini masih ada manfaatnya. Berdasarkan surat rasmi pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan pemberian atau penerimaan rasuah antara objektif pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah ialah bagi meningkatkan menggalakkan serta memberi motivasi kepada penjawat awam bagi melaporkan pemberian atau penerimaan satwa di samping meningkatkan imej sektor awam dan persepsi baik dan persepsi baik bahawa pegawai awam tidak berkompromi dengan perbuatan rasuah apabila ramai yang tampil membuat laporan. Dan kami lihat objektif ini tercapai. Maka inisiatif ini bukan rahsia. Kami akan tunjukkan bukti-buktinya dalam hujah bernas kami sebentar nanti. Maka sebagai pembangkang yang mementingkan kesejahteraan pada hari ini, kami akan tunjukkan kepada anda inisiatif ini bukanlah sia-sia. Apabila yang pertama, inisiatif ini dapat mengurangkan kadar rasuah walaupun sedikit. Yang kedua, inisiatif ini masih ada manfaatnya. Dan yang ketiga, walaupun kes rasuah tinggi seperti yang dikatakan, seperti yang dicanang-canangkan oleh pihak kerajaan pada hari ini, namun jika tiada inisiatif ini, kes rasuah akan menjadi lebih tinggi daripada sekarang. Selesai pembentangan konsep, bergerak ke asas pembangkangan kami, maka Tuan Yang Dipertua, Ustaz Dewan percaya skim ganjaran dan pengincarafan kepada penjawat awam yang melaporkan cara laku rasuah hanya inisiatif sosial wajar ditolak dengan pada hari ini, mendiakan kepada kelebihan inisiatif ini kepada penjawat awam. Maka, tanpa membuang masa lagi, kita terus ke ujian pertama pembangkang di bawah kata kunci, kesedaran penjawat awam dalam rasuah meningkat dengan adanya inisiatif ini ia akan menimbulkan kesedaran dalam kalangan penjawat awam bahawa sememangnya kesalahan rasu adalah antara kesalahan yang besar dan akan dikenakan hukuman atas kesalahan tersebut. Seksyen 17B Akta Suruhan atas suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia 2009 2009 2009, 2009 atau SPRM 2009, 2009 2009 menetapkan perbuatan memberi atau menawarkan rasuah sama beratnya dengan kesalahan menerima rasuah. Jika sahabat kesalahan boleh dihukum sama berat dengan kesalahan Seksyen 17A iaitu menerima rasuah dengan penjara, penjara maksimum 20 tahun dan didenda tidak kurang 5 kali nilai silapan jika suapan dapat dinilai uh, atau RM10,000 mana yang lebih tinggi. Melihatkan kepada hukuman ini, ia akan meningkatkan tahap kesedaran dalam pegawai-pegawai awam sendiri. Mereka juga kini telah berani tampil melaporkan tawaran rasuah sehingga membawa kepada tangkapan ke atas pemberi-pemberi rasuah. Sebagai contoh pada tahun 2017, selama 89 penjawat awam tampil melaporkan tawaran rasuah. 81 orang pada tahun 2018 dan 79 orang pada tahun 2019. Ini menunjukkan satu trend yang amat membanggakan di mana tahap integriti yang dalam melakukan kerajaan Islam ini semakin menjadi kenyataan. Berdasarkan statistik ini kita dapat lihat bahawa ada kesalahan yang boleh ditangani dan ini menunjukkan bahawa skim ganjaran PNH kepada penduduk awam yang melakukan kesalahan rasa bukanlah institusi dia. Secara rangkumannya, Ustaz Dewan ini percaya Dewan ini percaya skim ganjaran PNH kepada penduduk awam yang melakukan kesalahan laku rasa hari ini sia-sia wajar ditolak Dewan menjadikan kepada kelebihan inisiatif ini kepada pejabat awam. Mohon untuk terus membangkang. Terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang atas hujah yang dikemukakan tadi. Sidang dewan yang dihormati, perbahasan dalam persidangan parlimen sesi ini diteruskan lagi. Dengan ini saya mempersilakan Yang Berhormat Menteri Kedua Kerajaan untuk mengemukakan bidasa dan hujah-hujah beliau. Dipersilakan Yang Berhormat. suara. Boleh dengar? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mohon perlindungan Allah dari syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan yang dipertua, salam integriti kepada rakan-rakan kabinet kerajaan, pihak pembangkang dan seterusnya hadirin yang dimuliakan sekalian. Tuan yang dipertua, usul yang digagaskan pada hari ini adalah dewan ini percaya skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang dilaporkan salah laku rasuah hanya inisiatif sia-sia. Selaku timbalan Perdana Menteri pada hari ini, saya akan membuat bidasan hujah pincang ketua pembangkang dan yang keduanya membentangkan hujah kedua dan ketiga di meja perwakilan kerajaan. Seterusnya, mari kita lihat di mana kesilapan pihak pembangkang sebaik berdirinya ketua pembangkang sebentar tadi. Kesalahan pertama dan kesalahan yang paling besar yang dilakukan oleh ketua pembangkang sebentar tadi apabila beliau menganggap definisi beliau menganggap definisi sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit Uh, menunjukkan inisiatif ini. Yang Muhammad kami maksudkan inisiatif sia-sia ini adalah melihatkan inisiatif sedikit dan menunjukkan usaha yang tidak berbalik langsung Yang Muhammad. Terusnya Yang Muhammad uh, saya bawakan uh, catatan uh, rekod statistik hanya kosong kosong satu peratus penjawat awam yang berani laporkan kes rasuah kepada XPRM sendiri. Kes bawaan 2012 sehingga Disember 2020. Sebanyak 3, 343 bilangan jumlah anggota penjawat awam yang berani laporkan. Dan jumlah 2021 hanya 406 bilangan penjawat awam. Yang berhormat. Bilangan ini terlalu sedikit yang berhormat. Sedangkan kita ada 1.5 juta perkhidmatan dalam penjawat awam ini sendiri. Sektor penjawat awam. Saya bawakan contoh sepatutnya yang berhormat kita lihat balik uh, model relatif daripada negara Finland itu sendiri yang mengenakan sistem merit kepada penyawa awam. Sesiapa yang tidak mencapai tahap merit tersebut uh, akan digunakan dan akan digunakan dan di, uh, tidak dibenarkan menjalani dalam sektor awam. Seterusnya, seterusnya saya akan bergerak kepada rasional kami pada hari ini. Kami percaya usul uh, skim ganjaran dan pengiktirafan yang melaporkan salah laku rasuah hanya inisiatif sia-sia. Melihatkan kepada kelemahan dan ketidakberkesanan inisiatif skim ganjaran tersebut. Selesai gerak kerja saya yang pertama, kita terus bergerak kepada hujah kedua di meja perwakilan kerajaan. Di bawah kata kunci, penyawa awam sendiri yang tidak melaporkan kegiatan aktiviti rasuah atas kepentingan diri walaupun skim ganjaran dan pengiktirafan ini wujud. Ini menjelaskan skim tawaran ini hanya sia-sia yang berhormat sekalian skim yang ditawarkan hanya sedikit berbanding nilai suapan rasuah yang ditawarkan. Contoh yang saya akan bawakan, tiga orang penjawat awam, iaitu anggota polis trafik yang sebelumnya, uh, sebelum ini, melakukan kes dan bertindak menahan sebuah van yang membawa 10 penumpang. Ketiga-tiga anggota tersebut telah melakukan paksaan dengan meminta rasuah dalam bentuk wang fiat dalam jumlah tertentu daripada pemandu van itu kerana melanggar SOP PKPB, iaitu... Uh, Perintah pergerakan-pergerakan bersyarat. Ini bukan sekadar rekaan yang berhormat. SPRM sendiri yang keluarkan artikel ini yang berhormat. Kalau nak nafikan SPRM ini, macam mana itu yang berhormat? Fikir-fikirkan yang berhormat, mekanisme daripada isu ini amat jelas untuk menunjukkan walaupun segi peruntukan itu ada, namun sia-sia silap-silap rasuah yang diterima melebihi pendapatan tahunan mereka. Apalah sangat segi perhargaan itu berbanding uh, berbanding wang uh, yang diterima dalam skim tersebut. Terusnya, dalam surat pekeliling ada menyatakan sesiapa yang membuat aduan melalui akan melalui tapisan dan pencalunan oleh pihak-pihak berkredibiliti... sebelum diberikan sijil penghargaan dan wang yang dalam sekitar minimum RM500. Jumlah yang amat sedikit yang Muhammad minimum RM500 yang Muhammad. Kalau kita lihat kes rasuah yang sebelum ni, ada yang sampai beratus ribu. Berjuta-juta terpalit dengan isu rasuah ini yang Muhammad melalui suapan ini. Kesannya yang Muhammad, penyawa awam berada dalam tahap membimbangkan dan inilah yang saya katakan skim ini hanya sia-sia uh, yang Muhammad. Terusnya hujah kedua saya, selesai hujah saya yang kedua akan bergerak kepada hujah ketiga di meja perwakilan kerajaan iaitu di bawah kata kunci isu rasuah telah menjadi amalan kebiasaan penjawat awam. Bercakap mengenai penjawat awam, masalah penguatkuasaan yang lemah dari segenap aspek. Ini kerana yang, yang dipertua sekalian, statistik rasuah yang dikeluarkan oleh pihak SPRM sendiri menunjukkan rasuah yang diterima oleh penjawat awam semakin tinggi saban tahun sejak 2014 sehingga sebanyak 2,329 orang telah ditahan dan 50% adalah penjawat awam yang muhammad. Kalau ini yang dikatakan sedikit yang berhormat, saya tak tahu nak kata apa yang berhormat. Konsep pegawai dan penjawab awam ini yang teruk melibatkan anggota pegawai, ahli parlimen, ahli dun, anggota pentadbiran, ahli mahkamah tinggi, persekutuan dan rayuan, ahli-ahli yang lain. Menurut uh, kes yang dibawakan uh, oleh pihak kerajaan, terpalik. Ada se se uh, seorang pegawai kerajaan turut terpalit dengan isu rasuah Manakan tidaknya kes sogokan rasuah untuk meraih tender-tender Telah dibuka untuk mementingkan kroni-kroni Demi keuntungan yang diraih semata-mata Misalnya ESKO Kerajaan Negeri Johor Yang ditahan dalam skandal rasuah dan penyelewengan Hartanah dikesan Dan manakala seorang guru besar di sebuah institut pendidikan Telah menggunakan jawab jawatannya sebagai guru besar uh, Untuk mendapatkan suapan serta mencadangkan syarikat isterinya untuk mendapatkan peruntukan tanpa mengikut prosedur-prosedur yang sepatutnya yang berhormat. Bercakap mengenai isu integriti ini sendiri, Ketua SPRF sendiri iaitu Azam Baki yang merupakan pengarah SPRF turut sama terlibat dalam isu kontroversi rasuah ini. Beliau mendapat kes rasuah ini, mendapat liputan yang banyak sehingga rakyat sendiri turut padang melakukan demonstrasi aman demi mempertahankan Uh, jabatan SPRM itu sendiri. Ibarat peribahasa Melayu ada mengatakan harakan pegang-pegang makan padi. Amat mengecewakan. Inilah yang menyebabkan imej negara tercela yang berhormat. Walaupun skim ada tetapi hanya sia-sia yang berhormat. Kesannya yang berhormat, ramai penyawa awal tanpa mengira status terdedah dengan kes rasuah Hanya dibezakan nilai sedikit yang banyak atau banyak yang berhormat. Undang-undang yang sedia ada ini perlu diteliti dan dikaji dengan lebih mendalam serta inisiatif ini perlu kita saya katakan amat sia-sia kerana ketidakberkesanannya dalam menangani kes rasuah ini. Oleh itu ya berhormat kami di pihak kerajaan percaya skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah hanya inisiatif sia-sia melihatkan kepada kelemahan dan ketidakberkesanan inisiatif skim ganjaran dan pengiktirafan yang diwujudkan. Sekian mohon usul diterima dewan. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Menteri Kedua Kerajaan. Isu perdebatan yang semakin hangat dibahaskan ini diteruskan lagi. Dengan ini saya mempersilakan Yang Berhormat Pembangkang Kedua bagi pihak pembangkang untuk mengemukakan bidasan dan hujah-hujahnya. Dipersilakan Yang Berhormat Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada tuan speaker dewan, rakan-rakan yang berhormat daripada barisan pembangkang, pihak perwakilan kerajaan dan seterusnya ahli-ahli dewan sekalian. Tuan Yang Pertua, usul pada hari ini tetap sama iaitu dewan ini percaya skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melakukan sehalaku kurasa hanya hanyalah inisiatif sia-sia, tetapi kami di pihak perwakilan pembangkang menolak usul pada hari ini melihatkan kepada kelebihan inisiatif ini kepada penjawat awam. Pada hari ini saya akan melakukan dua gerak kerja iaitu yang pertama membidas hujah yang dikemukakan oleh pihak kerajaan dan seterusnya membentang hujah kedua dan ketiga di meja pihak perwakilan pembangkang. Saya akan melakukan gerak kerja yang pertama iaitu membidas pihak kerajaan di mana sebentar tadi Timbalan Ketua Perdana Menteri telah menyatakan hujah kedua mereka yang berkaitan penjawat awam tidak mahu melakukan kes rasuah ini disebabkan ganjaran yang diberikan oleh kerajaan tidak sebanyak ganjaran yang diberikan oleh pelaku rasuah Tetapi yang berhormat, yang berhormat ada info tepat yang mengatakan ganjaran diberikan perasuah lebih banyak Buktikan yang berhormat, Kementerian Kewangan akan menawarkan ganjaran sehingga RM30,000 kepada penjawat awam yang berani mendedahkan penyelewangan dalam kementerian masing-masing. Jadi ganjaran ini sudah memadai dan lebih daripada cukup kerana hanya dengan melaporkan kes ini mereka boleh mendapat faedah pulangan yang lumayan. Dan hujah pihak kerajaan yang terakhir ialah berkata isu rasuah telah menjadi amalan penjawat awam. Yang berhormat, yang berhormat ada bukti yang ia menjadi amalan. Tidak baik memfitnah yang berhormat. Yang berhormat kena tahu kes meningkat sebab apa? Sebab mestilah penjawat awam telah melaporkan kes ini. Penjawat awam juga telah menjalani kursus integriti yang di, mana ia boleh meningkatkan kesedaran penjawat awam yang berhormat. Hujah perkaitan amalan penjawat awam penjawat awam ini tidak relevan sama sekali. Selesai gerak kerja pertama saya, berpindah ke gerak kerja saya yang kedua iaitu dengan memetang hujah kedua dan ketiga di meja pihak perwakilan pembangkang. tuan yang dipertua. Bergerak ke hujah kedua kami di meja perwakilan pembangkang iaitu meningkatkan image sektor awam dan persepsi baik bahawa pegawai awam tidak berkompromi dengan perbuatan rasuah apabila ramai yang tampil membuat laporan. Hal ini dapat membantu meningkatkan keyakinan orang awam terhadap penjawat awam bahawa sebenarnya ramai penjawat awam berintegriti yang mampu untuk membanteras gejala rasuah ini. Di sini saya akan menunjukkan contoh-contoh usaha bagi mengubah persepsi masyarakat terhadap aw penjawat awam. Menurut Ketua Akibat Ester Awani Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW menyambut saranan Suruhanjaya Pencegah Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dalam merangka sebuah pelan integriti dalam mengubah persepsi masyarakat kepada penjawat awam menurut menterinya Datuk Seri Ismail Sabri Sarana yang yang dikemukakan timbalan ketua pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Dato Azam Baki akan dibincangkan dan didrafkan secepat mungkin. Beliau berkata program ini diadakan bagi memberi peluang warga KKLW dan agensi di bawahnya berinteraksi dan bersoal jawab dengan SPRM berhubung perkara berkaitan rasuah. Program ini diadakan bagi memberi fakta yang lebih jelas mengenai akta rasuah. Kita tidak mahu eh uh, penjawat mengatakan mereka kurang faham kurang faham mengenai rasuah bukan lagi alasan jelas beliau dengan adanya inisiatif untuk merangka sebuah plan integriti untuk mengurangkan kadar rasuah dalam kalangan penjawat awam okay. membuatkan penjawat awam lebih cakna dan terbuka minda tentang betapa pentingnya dan seriusnya isu berkaitan rasuah. Kesannya apabila perkara ini diambil berat oleh lebih separuh daripada penjawat awam, penjawat awam dapat mengurangkan pandangan serong yang dilontarkan oleh pihak masyarakat terhadap mereka sekaligus meningkatkan imej sektor awam dan persepsi baik. Sebelum saya terus tuan yang dipertua, bergerak ke hujah pihak pembangkang kami yang ketiga pula di bawah kata kunci mengurangkan kadar isu rasuah dalam kalangan penjawat awam itu sendiri. Hal ini kerana apabila adanya ganjaran dan kepercayaan yang diberikan oleh pihak kerajaan kepada penjawat awam itu, mereka akan lebih bersemangat dalam menangani isu rasuah dalam kalangan penjawat awam. Apabila mereka menjalankan amanah mereka, mereka membantu untuk mengurangkan kegiatan rasuah ini dalam kalangan mereka dengan baik. Saya mengambil contoh isu rasuah dalam kalangan penjawat awam yang terdapat di Sabah mengikut keratan akhbar bertaharin kes rasuah membabitkan penjawat awam di Sabah mencatatkan penurunan 87% bagi tempoh 4 tahun lalu berikutan usaha bersepadu Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan kerajaan negeri membantah gejala itu Ketua Menteri Datuk Seri Haji Nur berkata penurunan ketara itu memperlihatkan tahap kesedaran penjawat awam terhadap kesalahan rasuah dan tanggungjawab bersama memerangi jenayah itu yang semakin meningkat statistik. SPRM menunjukkan 47 kertas jelatan dibuka pada 2018 kemudiannya menurun kepada 11 pada 2019, 9 kes pada 2020 dan 6 kes sehingga Ogos 2021 yang lalu. Ia mencerminkan kesungguhan dan kesediaan penjawa awam bersama SPRM dalam usaha membantah rasuah Katanya ketika berucap sempena hari anti-rasuah antara bangsa peringkat negeri di Menara Kinabalu Seterusnya memetik akhbar berita Malaysia Kini Sepanjang tahun lepas, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan 467 penjawa awam atas pelbagai kesalahan rasuah Menurut statistik tangkapan yang dipaparkan oleh laman web rasmi SPRM hari itu, jumlah itu melibatkan 349 individu daripada kumpulan sokongan pengurusan terprofesional dalam kurungan 109 dan kumpulan pengurusan tertinggi dalam kurungan 9. Angka itu menunjukkan penurunan berbanding 525 penjawat alam yang ditahan atas kesalahan terbalik pada 2019. Jadi hal ini terbuktilah bahawa inisiatif pihak kerajaan pada hari ini iaitu dengan memberi pengiktirafan kepada penjawat awam yang melakukan pemberian atau penerimaan rasuah serta ganjaran berupa wang tunai kepada penjawat awam tidak sia-sia sama sekali. Kerana apa? Kerana kes rasuah dalam kalangan penjawat awam telah menunjukkan statistik penurunan di Sabah. Secara rangkumannya, kami menolak usul Dewan ini percaya skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasa hanyalah inisiatif sia-sia wajar ditolak melihatkan kepada kelebihan inisiatif ini kepada penjawat awam. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Mohon untuk terus membangkang. Terima kasih yang berhormat pembangkang kedua. Sidang dewan yang dihormati, dewan pada sesi kali ini akan lebih bergema lagi dengan bidasan daripada kedua-dua belah pihak. Dengan ini saya mempersilakan Menteri Ketiga Kerajaan untuk mengemukakan bidasan-bidasan seterusnya memperkukuhkan kes yang dibawa oleh pihak kerajaan. Dipersilakan yang berhormat Test, test. Boleh dengan suara saya? Sila. Boleh, boleh. Okay. Terima kasih Tuan Speaker Dewan. Yang kurik itu kundi, yang merah itu saga, yang cantik itu budi, yang indah itu bahasa. Maka dengan bahasa yang indah juga, saya tampil di belakang yang amat berhormat Perdana Menteri untuk sama-sama menyokong usul pada hari ini iaitu skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah hanyalah inisiatif sia-sia. Namun begitu tuan yang dipertua. Sebelum menegakkan hujah-hujah yang kukuh daripada pihak kerajaan pada hari ini, terlebih dahulu saya akan membakar hujah-hujah rapuh yang telah dibawa oleh yang berhormat Ketua Bangka. Bila yang berhormat mengatakan bahawa ia dapat mengurangkan kadar rasuah walaupun sedikit. Yang berhormat, boleh kata sangat sedikit berhormat. Kita nak tunggu berapa lama? Dah lebih kurang 10 tahun sejak skim ini ditubuhkan. Tetapi daripada 1.5 juta penjawat awam yang berani untuk laporkan kes rasuah ini cuma 0.01%. Bila inisiatif yang kita hasilkan ini um, melahirkan impak yang sangat sedikit, ia jelas menunjukkan bahawa usaha itu tidak berbaloi. Itu yang kami ingin itu yang kami katakan sebagai sia-sia yang berhormat. Kedua, Yang Berhormat katakan mengenai kesedaran penjawat awam meningkat. Sedar saja tapi tak buat apa-apa, tak laporkan dan masih ambil rasuah, buat apa Yang Berhormat? Tak berguna. Lepas tu Yang Berhormat ada bagi statistik uh, mengenai berapa ramai penjawat awam yang laporkan rasuah. Tapi mereka ini termasuklah dalam 0.1% tadi Yang Berhormat. 1.5 juta selebihnya masih tak buat apa-apa. Pasal Yang Berhormat ada mengatakan Um, mengenai statistik tadi kita kena ingat dalam matlamat usul kita nak nilai sama ada skim ganjaran ini berbaloi ataupun tidak dengan kita lihat impak yang dengan kita lihat impak dia dari segi ia turun ataupun tidak kes rasuah itu sendiri yang berhormat bagi statistik orang yang melapor tapi yang berhormat tak bagi statistik bahawa penjawat awam itu dihukum selepas didakwa melakukan rasuah dan kes rasuah yang kita lihat tak turun-turun pun yang berhormat Terusnya, pergi kepada hujah Timbalan Ketumbangkang apabila beliau mengatakan um, hujah, hujah kedua beliau mengenai tindakan ini dapat meningkatkan persepsi orang awam pada penjawat awam. Yang berhormat, bagaimana persepsi orang awam ini dapat banteras bahana rasuah? Lepas ni berhormat ada mengatakan mengenai uh, satu MDB. Itu apa yang berhormat? Ada bukti tapi tak lain. Lepas tu bila dah didahkan, ia didahkan selepas bertahun-tahun. Itu pun daripada luar negara. Macam mana Muhammad? Ha, uh, Malaysia sendiri kita dapat lihat berlaku terlalu banyak korupsi sehingga perkara-perkara sebegini negara luar yang kena didahkan kepada kita. Maka saya dapat simpulkan bahawa daripada pihak pembangkang hari ini, mereka tidak menunjukkan betapa berkesannya skim yang dijalankan oleh kerajaan ini. Tak mencapailah matlamat sebenar kita yang bermat. Maka dengan itu, uh, saya, maafkan saya, selesai hujah daripada pihak pembangkang saya cantas, uh, maka inilah yang kami di pihak perwakil, perwakilan kerajaan hari ini ingin tegakkan. Skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan saudara-saudara hanyalah inisiatif sia-sia. Lihatkan kepada kelemahan dan ketidakkeberkesanan inisiatif skim ganjaran dan pengiktirafan ini yang telah diwujudkan. Tuan Yang sebentar tadi yang amat berhormat Perdana Menteri ada mengusulkan mengenai bilangan penjawat awam yang melaporkan kes rasuah hanya sedikit. Walaupun ada pelbagai operasi untuk mencegah rasuah, penjawat awam yang laporkan isu ini hanya sedikit kerana kebanyakan mereka sangat takut dengan orang-orang yang berpakat besar. Itu yang kita lihat hari ini, rasuah masih meningkat yang berhormat. Seterusnya, di bawah kata kunci yang kedua, kami yakini bahawa penjawat awam tidak, melaku, tidak melaporkan kegiatan rasuah Demi kepentingan diri. Ini jelas yang Muhammad. Apalah sangat ganjaran RM500 daripada skim tadi ataupun RM30,000 seperti yang Muhammad Timbalan Ketua Pembangkang nyatakan tadi. Kemudian ada penghargaan yang berupa sijil semata-mata. Jika kita nak bandingkan dengan nyawa ataupun keluarga mereka sendiri, ini sangat tidak berbaloi Muhammad. Isu rasuah ini kita dapat lihat sinonimnya dengan korupsi. Jika ada pihak yang menghalang ataupun mengagugugat aa, rancangan jahat mereka, Pasti pihak tersebut akan terlebih dahulu disogok dengan wang jumlah yang bernilai berpuluh ribu, bahkan beratus ribu ringgit. Atau mungkin mereka diugut dan diancam tentang keselamatan mereka, tentang masa lalu mereka, tentang keluarga-keluarga mereka. Ini sangat merisaukan, Bumat. Seterusnya, di bawah premis kata yang terakhir kami, sudah terang lagi bersuluh bahawa isu rasuah ini sudah pun menjadi amalan kebiasaan dalam penjawat awam. Contoh seperti yang timbalan uh, Perdana Menteri kemukakan tadi. Isu Azam Baki yang merupakan uh, pengarah SPRM Yang mana beliau turut sama terpalit isu kontroversi rasuah ini Ironi yang berhormat Skim ini dibuat untuk mencegah bahana rasuah Tetapi pengarah SPRM sendiri yang melakukan jenayah tersebut Sebab itu kalau kita nak mencabut Kita mestilah cabut dengan akar-akarnya Jelas Tuan Yang, Tua, Tuan yang Tua Pihak kerajaan hari ini mengemukakan puja yang bernas sesuai dengan pendirian kami di meja perwakilan kerajaan hari ini. Jika kita nak bantras rasuah, kita mestilah tidak memandang bulu dan tidak melihat rupa. Maknanya, kita janganlah nak ada isu berat sebelah. Yang ini tak apa, yang ini boleh. Tak bolehlah begitu yang berhormat. Maka, Dewan pada hari ini seharusnya yakin dan percaya bahawa skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawab yang melaporkan um, salah laku rasuah hanyalah inisiatif sia-sia -sia melihatkan kepada kelemahan dan ketidak keberkesanan inisiatif skim ganjaran dan pengiktirafan yang telah diwujudkan mohon untuk terus mencadang. Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Menteri Ketiga Kerajaan Perbahasan diteruskan lagi dengan memperkenalkan yang berhormat pembangkang ketiga bagi pihak pembangkang tampil untuk mengemukakan bidasan-bidasan dan seterusnya memperkukuhkan kes yang dibawa oleh pihak pembangkang. Dipersilakan yang berhormat. Sebuah suara boleh dengar? Boleh boleh. Oh. cubaan suara boleh dengar tak boleh cubaan suara uh, dengar yang berhormat ha, minta maaf internet saya masalah sikit ni <laughs> Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam persidangan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua Dewan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua Dewan yang saya hormati. Barisan kombinasi Kabinet Kerajaan, rakan-rakan delegasi pembangkang serta sidang perwakilan sekalian. Selamat bersidang kesemuanya. Tuan yang dipertua dan sidang dewan sekalian, usul yang dibahaskan pada hari ini tetap sama iaitu dewan ini percaya bahawa skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah hanya inisiatif sia-sia. Namun, kami di Permis Pembangkang telah menemukan banyak kelemahan pada usul-usul tersebut kami katakan bahawa frasa inisiatif sia-sia pada usul tersebut wajar diragui atas rasional tidak ada bukti yang jelas yang menunjukkan bahawa dewan ini perlu percaya bahawa skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah ini hanya inisiatif sia-sia. Dalam pembawakan pihak pihak kerajaan hari ini mereka menyatakan tentang indeks CPI padahal indeks CPI ini merupakan indeks umum yang bukan menumpukan terhadap penjawat awam sahaja. CPI ini bukan menumpukan terhadap siapa yang melapor atau bagaimana laporan tentang rasuah itu diperoleh. Ia bukannya menunjukkan peratusan penjawat awam yang melapor. Jadi kami hari ini ingin menunjukkan tentang peningkatan tentang pelapor dan bukannya tentang peningkatan kes rasuah yang berlaku pada hari ini. Selaku pembangkang pertama, saya akan membidas satu persatu kelemahan yang telah diberikan oleh pihak kerajaan pada hari ini. Tuan yang Pertua dan perwakilan sekalian, kelemahan pertama yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan ialah yang berhormat Menteri Pertahanan sebentar tadi ada menyatakan tentang uh, statistik orang-orang yang melapor adalah sebanyak 0.01% sahaja. Tetapi pihak kerajaan hari ini menyatakan bahawa siri itu bermaksud tiada faedah langsung. Padahal 0.01 itu bukankah ia menunjukkan satu kesan dan faedah? Jadi saya agak tertanya-tanya di sini. Baiklah, seterusnya pihak pembangkang juga, eh pihak kerajaan juga ada menyatakan tentang kami bercakap tentang isu 1MDB. Tapi saya rasa pelik kerana hari ini pe Pihak pembangkang kedua langsung tidak menyatakan tentang kes ini kerana yang berhormat hari ini kami di perwakilan pembangkang juga sedar bahawa kes 1MDB ini tidak boleh dimasukkan ke dalam perbincangan kita pada hari ini. Kerana yang telah melaporkan kes 1MDB ini adalah Tony Puakian, Wei yang merupakan seorang ahli politik dan bukannya termasuk dalam golongan penjawat awam. Jadi saya merasakan bahawa bidasan kedua mereka, mereka ini jenis, agak pelik seterusnya pihak kerajaan juga ada menyatakan bahawa tindakan melapor ini berbahaya tapi tidakkah pihak kerajaan hari ini tahu bahawa pihak kerajaan sendiri yang telah menyediakan akta-akta perlindungan kepada um, pelapor-pelapor rasuah seperti akta perlindungan pemberi maklumat yang kedua, Akta Perlindungan Saksi 2009 dan juga mereka ada memberikan Akta Seksyen 251 SPRM 2009 iaitu Akta-Akta ini memberikan perlindungan kepada mereka-mereka yang telah memberikan maklumat kepada SPRM selain maklumat-maklumat mereka dirahsiakan oleh pihak SPRM sendiri. Di, dipersilakan yang berhormat. Tadi yang berhormat um, ada katakan bahawa uh, kami tak menunjukkan dengan jelas uh, bukti yang ingin kami bawa. Padahal matlamat skim ganjaran ni untuk turunkan kes rasuah. Maka kami di pihak kerajaan bagilah uh, statistik yang menunjukkan kes ini masih meningkat. Itu bukankah matlamat yang ingin kita capai, Yang Berhormat? Mohon penjelasan. Yang Berhormat, terima kasih atas izin yang luar sebentar tadi. Tiba-tiba saya terfikir yang pihak kerajaan sebentar tadi menyatakan bahawa indeks rasuah di negara kita meningkat. Tapi bukan kaya menunjukkan apabila ada orang yang melapor maka indeks ini akan meningkat. Jadi mungkin sebab itulah peningkatan berlaku sebab ramai orang melapor yang berhormat. Jadi saya merasakan bahawa pihak kerajaan juga menyedari tentang peningkatan ini sebabkan ada orang-orang yang melapor. Baiklah, seterusnya. Um, Selesai bidasan Menteri Pertahanan, saya tampilkan pula bidasan Timbalan Perdana Menteri. Duduk dulu yang berhormat. Baiklah. Sebut tadi timbalan Perdana Menteri menyatakan dalam hujah mereka yang kedua bahawa penjawat awam tidak melaporkan kerana kepentingan diri mereka sendiri. Pihak kerajaan juga ada menyatakan bahawa skim pinjaman ini adalah sedikit dengan minima RM500 Malaysia sahaja. Tetapi Kementerian Kewangan telah menawarkan ganjaran sehingga RM330,000 Malaysia kepada penjawat awam yang melapor. Dan saya gunakan dengan bahasa yang lebih mudah. Uh, berapa banyak wang sorokan yang telah diberikan kepada kita dan kita laporkannya kepada pihak berkuasa semuanya itulah yang kita dapat jadi tak ada maknanya bahawa skim pinjaman ini tidak mencukupi yang berhormat Baiklah seterusnya saya juga pelik sebab inisiatif-inisiatif inisiatif ini pihak kerajaan yang buat tapi pihak kerajaan sendiri yang tidak tahu tentang nilai yang telah diberikan ini Baiklah saya teruskan terhadap hujah mereka yang ketiga iaitu isu rasuah yang telah menjadi kebiasaan dalam penjawat awam pihak kerajaan juga ada mengaitkan ahli-ahli politik dan sebagainya. Tapi hari ini kita perlu bertumpukan terhadap penjawab awam. Lagipun yang berhormat, jika penjawab awam melakukan rasuah, saya rasa ini bukannya salah skim pinjaman yang kita telah lakukan. Tetapi saya rasakan ini salah pihak kerajaan sendiri yang tidak membuat sistem yang lebih baik. Kenapa hari ini pihak kerajaan ingin menyalahkan pula kami rakyat yang marhai ini. Kesian kami semua dituduh. saya teruskan terhadap bincang kepada Perdana Menteri. Perdana Menteri menyatakan dalam hujah mereka yang pertama bahawa dan penggawa awam yang melaporkan rasuah hanyalah sedikit. Yang berhormat, tidakkah peningkatan yang melaporkan rasuah walaupun melaporkan rasuah walaupun sedikit tetap dikira tidak sia-sia. Adakah peningkatan sebanyak 343 orang penggawa awam yang melaporkan ini masih dikira sedikit? Saya kira tidak. Baiklah tuan yang diperkata, hari ini pihak kerajaan memberikan tiga hujah iaitu pertama bilangan penjawab awal yang melaporkan rasuah hanya sedikit yang kedua, penjawat awam tidak melakukan kerana kepentingan diri sendiri. Dan yang ketiga, isu rasuah telah menjadi kebiasaan dalam penjawat awam. Namun saya rasakan bahawa hujah di pihak, di pihak kerajaan ini ha, sangatlah rapuh sehingga kami boleh patahkan dengan sangat mudah. Kesian pihak kerajaan pada hari ini. Jadi ahli dewan yang saya muliakan, kami ingin menyatakan bukti-bukti baru kami iaitu kesedaran penjawat awam dalam rasuah meningkat, meningkatkan imej sektor awam dan persepsi baik dan mengurangkan kadar isu rasuah dalam kalangan penjawat awam. Dengan itu, kami hari ini menolak usul yang dibentangkan pada hari ini iaitu Dewan percaya skim ganjaran dan periktirafan kepada penjawat awam hanyalah inisiatif sia-sia. Mohon untuk terus membangkang. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat. Sidang Dewan yang dihormati, demikianlah tadi kita melihat dan mendengar hujah-hujah serta bidasan-bidasan daripada ahli-ahli yang berhormat pihak kerajaan dan pihak pembangkang. Untuk memberi peluang kepada ahli-ahli yang berhormat dan pihak ahli-ahli yang berhormat membuat persediaan ucapan bagi sesi penggulungan, Dewan ditangguhkan selama satu minit. Sidang Dewan yang dihormati, cukup tempoh satu minit masa perbincangan diperuntukkan kepada ahli-ahli yang berhormat. Perbahasan usul akan diteruskan dengan sesi penggulungan. Saya mulakan dengan mempersilakan yang berhormat wakil pihak pembangkang tampil untuk menyampaikan ucapan penggulungan. Dipersilakan yang berhormat. Terima kasih Tuan Yang Dipertua dan Dewan Sidang sekalian. Tuan Yang Dipertua, bertemu sekali lagi dalam sesi penggulungan kali ini. Dalam sesi penggulungan ini, saya akan membidas ketiga-tiga hujah yang telah dikemukakan oleh Barisan Perwakilan Kerajaan sebentar tadi. Dan seterusnya, saya akan merumuskan hujah-hujah di pihak perwakilan pembangkang. Hujah pertama, kedua dan ketiga di pihak perwakilan kerajaan seakan-akan sama iaitu mereka menyatakan masalah tetapi langsung tidak menyatakan jalan penyelesaian yang boleh dilakukan. Ujian pertama mereka menyatakan bilangan penjawat awam yang melakukan rasuah hanyalah sedikit iaitu 0.01 peratus. Jadi hal ini bukanlah sia-sia kerana walaupun statistik yang sedikit ada juga penjawat awam yang melakukannya. Jadi inisiatif ini tidak sia-sia. Ujian kedua pihak kerajaan penjawat awam tidak mahu melakukan kes rasuah disebabkan ganjaran yang diberikan oleh kerajaan tidak sebanyak ganjaran yang diberikan oleh pelaku rasuah. Tetapi Kementerian Kewangan sudah menawarkan ganjaran sehingga 3,000 kepada penjawat awam yang berani mendedahkan penyelewangan dalam kementerian jadi ganjaran ini sudah memadai dan lebih daripada cukup kerana hanya dengan melaporkan kes ini mereka mendapat ganjaran yang banyak hujah ahli pihak kerajaan yang menyatakan isu rasuah telah menjadi amalan penjawat awam yang berhormat tiada bukti yang kukuh bahawa ia menjadi amalan kes meningkat mestilah disebabkan penjawat awam yang telah melakukan kes ini penjawat awam juga telah menjalani kursus integriti yang mana ia boleh meningkatkan kesedaran penjawat awam yang awam Seterusnya, saya akan merumuskan hujah-hujah di pihak wakilan pembangkang. Hujah pertama kami mengatakan kesedaran penjawat awam dalam rasuah meningkat. Hal ini kerana wujudnya Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 yang menetapkan perbuatan memberi menawarkan rasuah sama beratnya dengan kesalahan menerima rasuah. Melihatkan kepada hukuman ini, ia akan meningkatkan tahap kesedaran ini dalam pegawai-pegawai awam itu sendiri. Hujah kedua kami iaitu boleh meningkatkan imej sektor awam dan persepsi baik bahawa pegawai awam tidak berkompromi dengan perbuatan rasuah apabila ramai yang tampil membuat laporan. Dengan adanya ini inisiatif untuk merangka sebuah pelan integriti untuk mengurangkan kadar rasuah dalam kalangan penjawat awam membuatkan penjawat lebih cakna dan terbuka minda tentang betapa pentingnya dan seriusnya isu berkaitan rasuah. Dan apabila Penjawat awam cakna dengan kes rasuah ini, ia tidak akan berluasa dengan parah dalam kalangan penjawat awam sekaligus dapat meningkatkan imej sektor awam. Akhir sekali iaitu mengurangkan kadar isu rasuah dalam kalangan penjawat awam itu sendiri. Seperti contoh tadi iaitu kes rasuah yang membabitkan penjawat awam di Sabah telah mencatatkan penurunan 87% bagi tempoh 4 tahun. Jika di Sabah boleh menunjukkan penurunan, tidak mungkin di sebenarnya tidak akan berlaku seperti sedemikian. Hal ini sekaligus dapat membantu meningkatkan keyakinan orang awam terhadap penjawat awam bahawa sebenarnya ramai penjawat awam berintegriti yang mampu untuk membanteras gejala rasuah ini. Yang di, yang dipertua, maka kami di pihak perwakilan kerajaan menyarankan bahawa usul hari ini ditolak iaitu Dewan ini percaya skim ganjaran dan periktirafan kepada penjawat awam yang melakukan salah laku rasuah hanyalah inisiatif sosial melihatkan kepada kelebihan inisiatif ini kepada penjawat awam. Sekian terima kasih. Terima kasih yang berhormat. Ahli-ahli yang berhormat, sidang dewan yang dihormati. Seterusnya, kita mempersilakan wakil pihak kerajaan tampil untuk menyampaikan ucapan penggulungan. Dipersilakan yang berhormat Terima kasih Tuan Yang Dipertua, Barisan Kerajaan, Barisan Pembangkang dan Ahli Dewan sekalian. Tuan Yang Dipertua, kita kembali lagi dalam sesi penggulungan kali ini di mana kita hendak menilai, kita nak melihat timbang tara pihak mana yang lebih menjauh usul dan mencapai matlamat perdebatan kita hari ini. Saya akan merumuskan dan membidas hujah-hujah pihak pembangkang dan seterusnya merumuskan hujah-hujah pihak kerajaan. Secara keseluruhannya, pembangkang membawa tiga hujah iaitu Keseda uh, skim memberi kesedaran kepada skim kesedaran me menyebabkan maafkan saya skim ganjaran dan pengiktirafan memberi peningkatan dalam kesedaran kalangan penjawat awam yang kedua skim yang diwujudkan telah menggalakkan program integriti untuk kesedaran dilakukan yang ketiga mengurangkan isu rasuah dalam kalangan penjawat awam hujah-hujah yang dibawa pihak Pembangkang ini cukup rapuh dan mudah dicantas oleh hujah-hujah kami. Daripada, timbal, daripada ketua pembangkang sehinggalah timbalan ketua pembangkang tidak mengemukakan keberkesanan dari skim ini. Ini tak capai matlamat yang sebenar yang kita mahukan. Se uh, baiklah, seterusnya Tuan Yang Dipertua, saya akan mengukuhkan hujah-hujah di pihak kerajaan. Secara keseluruhannya, kerajaan membawa tiga hujah iaitu di atas rasional kami percaya Usul Dewan ini percaya skim ganjaran dan pengiktirafan kepada penjawat awam yang melaporkan salah laku rasuah hanya inisiatif sia-sia wajar diterima melihatkan kepada kelemahan dan ketidakkeberkesanan inisiatif skim ganjaran dan pengiktirafan yang diwujudkan. Saya mahu menegakkan lagi sekali mengenai definisi inisiatif sia-sia. Apabila sesuatu inisiatif itu menghasilkan impak yang sedikit ia menunjukkan usaha itu tidak berbaloi itu yang kami maksudkan hanya sia-sia yang tadi pihak pembangkang mempersoalkan kepada pihak kami sekarang ni kita nak nilai sama ada skim ganjaran ini sia-sia ataupun tidak bukan kita nak bagi satu inisiatif yang baru kenyataan yang pincang ini lah yang menunjukkan rasuah masih tak dibendung kenyataan daripada pembangkang tadi statistik rasuah meningkat sebab statistik melapor rasuah meningkat Jelas dah di sini bahawa rasuah masih tak dapat dibendung. Baiklah, pergi kepada pengukuhan di meja kerajaan, hujah 1. Bilangan penjawat awam yang melaporkan kes rasuah hanya sedikit. Hujah kami ini dikukuhkan dengan kenyataan SPRM bahawa penjawat awam yang melaporkan kes hanya 0.01% daripada 1.6 juta penjawat awam. Mereka yang takut untuk melaporkan telah mendapat ancaman seperti halangan kenaikan pangkat, pertukaran dan gangguan dalam jadual pekerjaan. Kesannya, kes rasuah meningkat dan berlarutan dari tahun ke tahun. Hasilnya, turunnya kedudukan Malaysia ke tangga 62 dalam indeks persepsi rasuah. Hujah kedua, kegiatan rasuah tidak dilaporkan atas kepentingan diri sendiri. Hujah kami ini dikukuhkan dengan kenyataan bahawa skim yang ditawarkan adalah lebih sedikit berbanding jumlah suapan rasuah yang diterima. Sememangnya manusia mempunyai sifat tamak. Manusia yang lebih mengutamakan nafsu tanpa rasional dan integriti, inilah yang selalunya memilih untuk tidak melaporkan. Jelaslah di sini ini, jelaslah di sini. Ini menyebabkan gejala rasuah masih membarah di kalangan sektor awam. Hujah ketiga pihak kerajaan, isu rasuah telah menjadi amalan kebiasaan dalam penjawat awam sehingga pegawai atasan juga turut melakukannya. Hujah kami ini dikukuhkan dengan isu Azam Baki yang merupakan pengarah SPRM turut terpali isu kontroversi rasuah yang diterima beliau. Isu beliau mengenai rasuah ini mendapat banyak liputan sehingga kan rakyat sendiri turun padang membuat demonstrasi aman. Ibarat peribahasa Melayu, harapkan pagar, Harapkan Pegar, Pegar makan padi. Kesan perbuatan pihak atas inilah yang membuatkan orang bawahan terikut-ikut perbuatan menerima dan memberi rasuah ini. Maka tuan yang dipertua, jelaslah inisiatif skim ganjaran ini sia-sia kerana rasuah masih banyak berlaku. Buktinya kita buat sahaja carian di Google mengenai rasuah. Banyak je lagi. Oleh itu, saya mohon usul diterima. Untuk itu saya minta usul diterima Dewan. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat, ahli-ahli yang berhormat, sidang dewan yang dimulakan dengan ucapan penggulungan oleh pihak kerajaan itu tadi maka berakhirlah persidangan dewan kita pada kali ini sehingga bertemu semula pada sidang dewan yang akan datang. Dengan ini saya mengucapkan terima kasih dan cabas kepada ahli-ahli yang berhormat serta seluruh sidang dewan yang telah bersama-sama menjaga keharmonian dewan ini. Saya selaku tuan dewan yang dipertua dewan dengan ini menangguhkan persidangan dewan pada kali ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Farisha boleh tak buat breakout room untuk Hakim? Maksudnya Hakim nak mesti nak ulas lah eh, untuk yang ni? Ah uh, tak, tak ulas. Uh, kita orang nak bincang ni je. Okey boleh. Peserta boleh bersurah ya? Eh?